Baiklah, saudara, bagi mendapatkan gambaran terkini pergerakan trafik menuju ke pantai timur, kita terus saja bersama Andy di Plaza Tol Gombak. Jadi Andy, silakan. Terima kasih rakan sugas di Angkasa Puri. Seperti sedia maklum, saya masih lagi berada di Plaza Tol Gombak. Leburaya KLK LPT ini bagi membuat tinjauan perjalanan trafik... ...menuju ke arah pantai timur uh, semenanjung tanah air. Dan ketika ini keadaan trafik berada dalam keadaan yang lancar... ...walaupun berlaku pertambahan jumlah kenderaan. Namun tiada kesesakan dilaporkan. Dan berdasarkan tinjauan saya juga, uh, kenderaan berat uh, yang menggunakan... ...leburaya ini semakin bertambah. Dan jangkaan kesesakan akan berlaku menjelang petang nanti... ...kerana ada warga kota yang ...akan pulang ke kampung halaman selepas waktu bekerja. Jadi Anih Berhad terus uh, menjalankan strategi yang telah dilaksanakan... ...bagi mengurangkan kesesakan. Antaranya adalah meletakkan uh, petugas-petugas rela dan juga bomba... ...di plaza-plaza tol untuk mengurangkan kesesakan. Jadi bersama saya tengah hari ini adalah petugas rela wanita... ...iaitu Puan Zilawati. Apa khabar Puan Zilawati? Ya, Sehat. Uh, baiklah boleh kongsikan kepada TV1 apakah uh, perbandingan keadaan trafik... ...tengah hari semalam dan juga hari ini? Perbandingannya tak ada banyak lah. Dia punya lalu lintas sama je. Baik, boleh ceritakan bilakah sebenarnya waktu puncak kesesakan di lebuh raya KLKLPT ini? Biasanya dalam pukul 2 pagi sampai pukul 6 pagi. Sebagai petugas Rila, wanita pula, apakah sebenarnya bidang tugas dalam membantu mengurangkan kesesakan di lebuh raya KLKLPT ini? ah bidang dia sama je dengan anggota lelaki Jadi, kalau banyak kereta kita orang tarik pergi ke apa dia punya konten tambahan dia buka dia Baiklah, terima kasih Puan Zilawati kerana uh, bersama dengan TV1 Selamat bertugas uh, Jadi rancang uh, jadual perjalanan anda Yang boleh anda dapatkan melalui Twitter Aneh Berhad uh, Dan menurut saranan mereka Sehingga jam 3 petang nanti adalah waktu terbaik Untuk perjalanan pulang ke Pahang Dan anda juga dinasihatkan Untuk memastikan baki touch and go anda Berada dalam keadaan yang mencukupi Kerana lorong-lorong tambahan nilai uh, Tidak akan dibuka jika aliran trafik Berada dalam keadaan yang sesak Setakat ini dahulu laporan di Plaza Tol Gombak Leboraya KLKLPT ini. Perkembangan seterusnya akan saya kongsikan bersama dengan anda di Berita Nasional 5 petang nanti. Kita kembali bersama rakan setugas di Angkasa Puri. Terima kasih Andy yang kini berada di Plaza Tul Gombak. Baiklah saudara, di lapangan terbang antarabangsa Sultan Abdul Aziz Shah atau Terminal Sky Park Subang mula dilaporkan jumlah penumpang semakin bertambah. Jadi untuk perincian lanjut di sana kita terus bersama Muhammad Hasif Idris. Silakan Hasif. Sekarang ini saya berada di Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang bagi melaporkan uh, kunjungan ataupun uh, kehadiran orang ramai untuk pulang ke destinasi kampung halaman masing-masing. Uh, Pastinya uh, penerbangan menjadi satu pilihan pengangkutan yang terbaik bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas. Baik, sekarang ini saya bersama dengan uh, Encik Nur Bashah bin Kassim yang merupakan uh, pengurus Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Shah. Uh, baik uh, Cik Norbashar boleh terangkan uh, kenapa uh, lapangan terbang di masih ada lagi sedangkan uh, KLIA2 sudah beroperasi. Okey. Uh, apabila KLIA dibina dan beroperasi, semua penerbangan yang menggunakan jet berpindah ke KLIA. Sementara di lapangan terbang Subang ini semua penerbangan komersial yang menggunakan kipas iaitu turboprop aircraft masih lagi beroperasi di Subang dan itulah sebabnya kenapa di Subang ni masih lagi beroperasi bagi uh, memberikan perkhidmatan penerbangan turbo prop kepada semua komuniti yang berada di sekitar lapangan terbang Subang, Shah Alam dan juga di Petaling Jaya. Uh, pasti airport ni ada kelebihan berbanding dengan uh, KLIA sebab terminal uh, lebih dekat mungkin uh, boleh terangkan sikit. Ya, uh, di Terminal Lapangan Terbang uh, Sultan Abdul Aziz Shah Subang ini, jarak perjalanan bagi penumpang di dalam terminal adalah lebih dekat berbanding dengan KLIA. Juga uh, ianya disukai oleh kebanyakan uh, businessman lah, untuk bergerak di Subang kerana jarak perjalanan yang uh, dekat dalam tempoh masa terdekat dia boleh membuat proses uh, bagasi dan juga uh, perjalanan baik uh, kita juga bersama dengan encik G Syamsuri Mat Isa yang merupakan uh, ketua unit keselamatan MAHB Subang kubatuan Baik. Okay. Uh, tuan uh, mungkin tuan boleh terangkan uh, dari segi keselamatan dalam airport dan sebagainya okey uh, bagi memelancarkan proses uh, daftar masuk so uh, dua begasi bawa uh, bagi setiap masa memastikan penumpang tidak beratur panjang dan juga uh, dari segi keselamatan dalam lapangan terbang uh, kita ada buat rondaan dan juga kita bekerjasama dengan pihak uh, polis PDRM lah so bagi memastikan uh, dalam terminal dan juga persekitaran uh, airport kita dalam keadaan selamat So dan lagi bagi memastikan uh, pelancaran lagi uh, penumpang uh, yang bertambah. So kita memastikan uh, bergasi dan juga uh, permesihan keselamatan semasa dipacha uh, sentiasa beroperasi uh, tiga mesin bagi memastikan uh, semua penumpang tidak beratur panjang. Baik terima kasih tuan. Uh, selamat berhari raya in advance. Okey. Baik, uh, itu saja laporan saya di Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Shah ataupun lebih dikenali sebagai uh, SkyPark uh, Terminal Terminal SkyPark uh, Subang yang terletak di uh, Subang Jaya ini. Baik, uh, kita kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Hasif. Seterusnya kita ke Terminal Bersepadu Selatan TBL. Jadi sudah bersedia di sana Zehra Zamri silakan Zehra. Baik, terima kasih rakan penyampai di pusat berita RTM. Saya kini uh, berkesempatan untuk berada di dalam bas, salah sebuah bas ekspres yang terdapat di uh, TBS ini. Kalau kita bercakap tentang operasi perkhidmatan bas ekspres, pastinya... Uh, individu yang paling penting sekali adalah pemandu bas itu sendiri kan kerana mereka ini uh, bertanggungjawab untuk memastikan penumpang-penumpang uh, di bawah kendalian mereka uh, selamat tiba ke destinasi yang dituju. Jadi Alalan -al, kita dah berada dalam bas ni apa kata kalau kita uh, berbual seketika dengan uh, pemandu bas ini boleh perkenalkan diri? Ya, saya Encik Basri. Ya, Encik Basri ya. Uh, berapa lama dah berkhidmat sebagai uh, pemandu bas ekspres? Uh, saya berkhidmat dalam bahasa ekspresi lebih kurang 10 tahun 10 tahun agak lama juga ya Jadi hari ini agaknya uh, nak bergerak ke mana ya destinasi uh, Hari ini destinasi saya ke Kuala Nerang, Kedah Kuala Nerang, Kedah Agak-agak berapa lama tempoh perjalanan tu? Kalau highway okey, tak ada jam lebih kurang 6 ke 7 jam Enam ke tujuh jam, satu jangka masa yang agak tempoh yang panjang juga. Jadi bagaimana ya persiapan sebelum berangkat ke perjalanan agak lama, eh, tujuh jam nak menempuh perjalanan tu? Jadi ada, ada tak persiapan dari segi bagaimana? Nah, daripada pihak syarikat saya, dia orang memberi rehat secukupnya, tempat rehat. macam tu lah, fasiliti untuk pemandu-pemandu kami lah. Ya. ya. Jadi ada tak perbezaan pemanduan di hari-hari biasa berbanding dengan hari musim perayaan ni? perbezaan pemanduan hari biasa ni selalunya di atas highway lah dengan kenderaan banyak dengan penumpang pun ramai yeah. kan di musim perayaan ya di musim perayaan ya hmm. jadi kalau dilihat di TBS ni rasa-rasanya ada tak fasiliti yang disediakan oleh TBS sendiri untuk memastikan um, apa tak best orang cakap kali ni Nak eh Baik, uh, rasanya ada, apakah fasiliti-fasiliti yang terdapat di TBS ini yang disediakan khusus buat pemandu-pemandu uh, pemandu -pemandu ekspres? Di TBS ni sendiri banyak fasiliti yang telah disediakan untuk pemandu seperti bilik rehat, bilik mandi, uh, kantin untuk bulan tak puasa je lah, ha? <laughs> uh, apa, platform yang selesa hmm. dan banyaklah untuk penumpang-penumpang semua lebih yeah. selesa. Jadi um, saya difahamkan sekarang ni masih juga mengamalkan uh, sistem buku log ya yeah, yang setiap kali 300 km harus dicatatkan. Jadi boleh boleh ceritakan sikit tak tentang penggunaan buku log ni? Ya, yes, uh, sistem buku log ni masih lagi digunakan mm -hmm. uh, sebab daripada company kami sendiri pun disediakan dua pemandu untuk satu destinasi mm -hmm. yang jauh lah. Mm -hmm. Jadi buku log tu uh, maknanya apa dia punya uh, perincian dia tu? Maknanya uh, perincian buku log ni seperti, seperti jangka masa kita memandu, mm -hmm. masa dia, jarak dan jarak lah itu sebagai salah satu prosedur ya sebenarnya yang perlu diikuti yang akan uh, buku tersebut akan dihantar kepada pihak Suruhanjaya Pengangkutan uh, Awam Darat Sepat, betul eh ya ya jadi itulah dia sedikit sebanyak uh, temu bual saya bersama dengan uh, Encik Basri ini, salah seorang pemandu bas di TBS ini. Pastinya uh, mereka ini memerlukan kesabaran yang tinggi dan juga mengamalkan pemanduan yang berhemah di jalan raya kerana nyawa penumpang bergantung kepada uh, pemanduan uh, mereka sendiri. Jadi sampai di sini saja yang dapat saya laporkan dari TBS. Kita kembali semula ke pusat berita di Angkasa Puri.